Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu kita lagi di dalam Muzex Channel, bukan sekadar perfume. Okey, untuk edisi video saya pada kali ini, saya bukan hendak memperkenalkan wangian terbaru daripada My Perfume, tetapi sebaliknya adalah untuk saya memberitahu kepada ataupun saya ucapkan ribuan terima kasih kepada ejen-ejen saya yang membantu penjualan My Perfume dan juga mereka yang telah membeli produk My Perfume ataupun produk My Silicone Wiper saya. Okey, di mana keuntungan yang saya perolehi daripada penjualan produk saya itu, saya telah infakkan sebanyak 2.5% keuntungan jualan yang telah dijual sepanjang bulan Januari 2021 yang lepas. Jadi saya rasa terpanggil untuk menyalurkan sebahagian daripada keuntungan tersebut kepada Sekolah Rendah Agama Al-Mukmin Temeluh Pahang, di mana seperti kita tahu sekolah tersebut telah ditimpa musibah bencana alam, iaitu kejadian banjir yang begitu besar sekali. Apa kata kita saksikan klip video pendek yang sempat saya ambil untuk tatapan para penonton semua. Okey, demikianlah ya sedikit paparan yang sempat saya tunjukkan kepada para penonton semua berkenaan dengan keadaan Sekolah Rendah Agama Al-Mukmin yang telah ditimpa musibah baru-baru ini. Jadi di sini adalah resit di mana saya telah melakukan sumbangan melalui akaun Bank Islam, dan sumbangan itu terus ke akaun Sekolah Rendah Agama Al-Mukmin Temeluh Pahang. Jadi untuk pengetahuan semua, kepada mereka yang telah membeli produk saya, My Perfume ataupun My Silicone Wiper, secara tidak langsung sebahagian daripada wang anda itu juga telah disalurkan untuk sumbangan kepada sekolah tersebut. Jadi insyaAllah aktiviti ini saya akan teruskan, dengan izinnya saya akan teruskan bagi membantu mereka yang memerlukannya. Dan sebelum saya mengakhiri video ini, ingat tagline Muzex Channel, bukan sekadar perfume. Assalamualaikum.